dia ya. Ka Muaz bin Jabal itu baliq dari semayang maghrib dengan uh, sampai isyak dengan Nabi Sallallahu Alaihi Beliau baca surah yang istilahnya sama panjangnya dengan Nabi baca. Nah, waktu Nabi baca uh, atau Muaz buat salah tak kat sini kat situ. Buat Kalau dia baca baqarah uh, dengan misal salah tak baca dia baca baqarah dengan misal lah. Kalau dia ambil pun uh, Ada riwayat Nabi SAW semayang isyak dengan baca Mungkin ada yang Nabi baca Lebih panjang Al-Baqarah dan Al-Imran Lebih panjang Tapi uh, Mu'ad Bawa dia kepada kaum dia Yang dia lupa Atau istilah bukan dia lupa Radiyallahu'alaihi wa sallam Iman, dan imannya tinggi Malakala orang yang diajarkannya dia mereka baru beragama dan satu situasi mereka masih belajar semayang jamaah jadi ini tuan-tuan perempuan mesti ambil kira ha, maknanya untuk yang baru belajar untuk semayang jamaah nak kena praktikal so level dia sangat sangat beginners untuk muazzinnya Pembaca surah itu Saya ingat bukan untuk beginners saja panjang Kita yang tak beginners ni lahir Islam Saya ingat pun rasa masa panjang uh, Jadi sampai menimbulkan uh, Apa kita sebut sebagai komplain Yang datang pada Nabi SAW Alaihi Wasallam. kata macam Hazm Ibn Abai Ibn Ka'ab Ibn Ubaid Ibn Ka'ab melewati Mu'az Ibn Jabal Sementara beliau Sedang salat musiman kaumnya salat pada isya. Maka beliau membaca surah yang sangat panjang di wajah Sementara Hazm membawa serta bersama dia unta pengangkut air untuk menyiram tanamannya ataupun tanaman. Uh, so bermakna dia, dia, dia buat bekalan lah dengan unta tu. So, unta tu untuk transport. Unta transport nak kerja besok pagi untuk transport nak pergi besok pagi ni Kalau dia tak cukup PS Mana dia nak siram air tu Atau dia nak bawa anak buat kerja So kat situ ada keperluan tak ha, Maka Alimau Ibn Hajar membawakan Riwayat-riwayat ini -riwayat Untuk menampakkan kepada kita Di sana Ada dua faktor Satu, muaz baca panjang Dua, ada keperluan dah. Dan belum lagi sebut dalam riwayat ini Ataupun dalam syarah ini Macam mana saya nak Muaz baca Sebab ada hadis yang Nabi baca Nabi uh, Apabila Nabi membaca Dia uh, panggil surah Kadarnya tu sampai istilahnya Boleh jadi setengah malam Maknanya slow lah dia bukan, dia bukan panjang kini Dia boleh jadi slow Atau laju Atau berjalan Itu sebut word Sambung Al-Bazaar al-bazzar berkata kami tidak mengenal seorang pun yang menyebutkan nama lelaki tersebut dalam riwayat jabir kecuali ibnu jabir abu daud meriwayatkan dalam kitab as-sunan dan ia jalur lain dari qadib lalu dijadikannya sebagai riwayat ibnu jabir dari hazam sebagai pelaku ini namun ibnu jabir tidak bertemu dengan hazam di samping itu disebutkan dalam riwayatnya solat maghrib hal ini sama dengan perbezaan yang dinukil dalam riwayat al-muharib ibnu lahiah meriwayatkan dari abu zubair dan jabir dengan menyebutkan nama hazm tetapi sepertinya perubahan ini dilakukannya sendiri riwayat ini dinukil oleh ibnu Syahin melalui sanadnya kemudian imam ahmad an-nasai abu ya'la serta ibnu as meriwayatkan melalui sanad sahih dari abdul aziz bin shuhaib dari anas An dia berkata kana ya ummu qaumahu haramun wa huwa yuridu an yasqi suatu ketika muaz sedang solat imam kaumnya lalu haram masuk sementara ia hendak menyiram pohon kurmanya Di malam Sebahagian ulama' menduga Dia nak siram pokok um, dia kurma tu Malam Malam. Imami kaumnya lalu haram masuk sementara air yang cukup. ia hendak menyiram pohon, -pohon cakap, kurma. Ini no. malam Sebahagian ulama' menduga. Tak, Malah lain kan kau pun nakkan nak buat air cukup hendak menyiram pokok rumput ni senang tak kalau yang pagi belum air tak silap kalau boleh tak rumput mainlah pula mana lain kan kau pun nakkan nak buat apa ke benda tak menyiram pokok rumput air aku air yang automatik so dia basahkan sendiri dan sprinkler tu akan akan putaralah. Ha, dan biasanya di pohon uh, kebun korma akan ada uh, air mata air yang yang mengali, yang ada tempat dia boleh takung. Jadi pergi. Ha, so bermakna kawasan dia mesti kawasan lembap dan subur. Ha, sambung kata Sebahagian ulama menduga bahawa yang dimaksud adalah haram bin Milhan iaitu pamannya Anas. Pendapat inilah yang ditegaskan Al-Khatib dalam kitab Al-Mubahamad. Akan tetapi saya tidak menemukan dalam riwayat penyebutan nasab laki-laki tersebut. Ada pula kemungkinan ini hanyalah perubahan dari kata hazm sehingga tampaklah keserasian semua riwayat yang ada. Nampaknya ini juga yang menjadi kecenderungan sikap Ibnu Abdul Bar di mana dia menyebutkan dalam diritan para sahabat seorang yang bernama Haram bin Ubay bin Ka'ab. Seraya menyebutkan kisah ini sebagai kisah beliau. Kemudian Ibnu Abdul Bar menyebutkan bahawa riwayat yang mencantumkan nama laki-laki tersebut adalah riwayat Abdul Aziz bin Shuhaib dari Anas. Bapaknya tidak saya riwayat Abdul Aziz. Okay. Sehubungan dengan... Hmm. Sehubungan dengan nama laki-laki ini telah dinukil pendapat sebagaimana diriwayatkan oleh Ibu, Imam Ahmad dari Muaz bin Rifaah dari seorang laki-laki Bani Salimah yang bernama Sulaim bahawasanya ia mendatangi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan berkata ya nabi Allah inna nazallu fi a'malina fanati hina numsi wa nusalli ah, fanati tu tinggal fanati fanati hina, hina. نمسي ونصلي فيأتي معاذ بن جبل فينادي بالصلاة فنأتيه فيطول علي علينا, أعمالنا فناتي حين علينا علينا أيوة وهي نبي الله سأقول لك أزيتون yang complain tadi kalau dalam riwayat yang khilaf-khilaf semua itu akhirnya ada yang Azam. kata It, ah, ah, Hazam itu siapa Kak sahabat. Tapi hmm. ada yang kata juga pak cik Nabi eh pak cik Nabi pak cik Anas sendiri yang komplain. So kalau pak cik Anas yang komplain, bapa saudara dia tak tahan dengan apa nak saudara dia bacalah. So tu bukan orang lain. Biasa kita tak komplain keluarga kita. Hmm. Tapi kalau kita tak komplain keluarga kita, maknanya eh hey, ini sangat susah lah leceh lah baca kat situ. Wahai Nabi Allah Wahai Nabi Allah, sesungguhnya hmm. kami telah berada dalam perjalanan kami hingga sore hmm. hari. Mm -mm. dan kami pun solat lalu Muaz bin Jabal datang kemudian ia menyeru untuk solat dan kami pun mendatanginya namun mm -mm. dia memperpanjangkan solat atas kami dan hadis okey kejap sebentar tonton perempuan kalau di sini tonton tengok isyak ini berlaku isyak ulangan sebab so, bermakna kalau nabi sembahyang jam 9 misal ya semit ni jam 9 ni ikut masa kita sekarang nah jam 9 untuk senang faham jam 9 maka habis Nabi solat jam 11 sebab so, Nabi tak solat isyak pendek biasanya panjang Okey, sejam lah kata jam 10 dan Mu'ad kalau habis semua nanti Mu'ad akan balik pada kaum kata dia sampai jam 11 11.30 tengah atau tengah malam so bermakna isyak ulangan ini atau isyak nombor 2 ni adalah isyak yang dilakukan memang otomatik setiap hari kena tunggu Muaz balik. So lambat. Lepas tu kata haram tadi atau uh, Sarina haram tadi, eh, kita ni jalan perjalanan kita buat kerja. So kita dah buat kerja hatta still late evening kata dia. But sampai pula tu Muaz saja semayang. Kita dah understood dah sebab Muaz ni kita punya ketua. Nah, kalau kita dia baca pula. Kata dia sebut dalam bahasa Arab. Fayunadi bisalah. Dia panggil kita sembahyang. Fanaktihi, kita datang sambut jadi makmum. Faytulu alaina. Jadi panjang pula dia baca. Adik kata orang apa? Nyusah kita. Dah la semai lambat. Jadi komplain ni sangat valid tak? Ha? Sangat valid. Sementara perempuan, saya tidak begitu uh, cenderung. Jika ada orang berkata sahabat Nabi pun uh, dia tak larat nak semayang lama-lama. Tidak. Hadis ini bukan bertujuan nak kata demikian. Sebab biasa aja. Dan kalau Mu'az tak baca Al-Baqarah sama An-Nisa, Al pasti Mu'az akan baca lain yang panjang juga. Maksudnya kalau semayang sahabat, habisnya setengah jam Isyak. 40 minit. Biasa tu. Tapi boleh lama dah. Untuk kita pun lama. Kita yang isyak kat rumah ke, kat masjid ke, ini kan kalau agak-agak lah tu, panjang Imam Habis main gosok kaki, gosok tengkuk. Semua gosok, kan? Jadi sahabat Nabi tidaklah uh, tepat jika kita kata sahabat Nabi pun tak uh, punya kudrat. Hmm. Ha, tak mampu nak semayang lama-lama gitu. Salah. Tapi mu'az kat sini subjek dia. Adalah pelaku atau seorang yang dilantik Nabi sebagai ambassador ataupun sebagai duta yang menjalankan tanggungjawabnya tapi tidak meraihkan keadaan sekitarannya. Ini important. Ini imam ke kita ke individuals yang mungkin jadi ketua pada sesuatu perkara kena raihkan sekeliling. Kita tengok apa dalam komen Imam Ibn Hajar. Sila kat jatuh. Dalam dalam hadis ini disebutkan pula bahawa laki-laki yang dimaksudkan mati syahid dalam perang Uhud. Dengan demikian, riwayat tersebut tergolong mursal kerana Mu'az bin Rifa'ah tidak hidup satu masa dengan laki-laki tersebut. Imam Tahawi dan Tabrani meriwayatkan melalui jalur ini dari Mu'az bin Rifa'ah bahawa seorang laki-laki dari Bani Salimah dan seterusnya Lalu beliau menyebutkan hadis dari tadi dengan jalur mursal. Al-Bazzar juga meriwayatkan melalui jalur lain dari Jabir seraya menyebutkan nama orang tersebut yaitu Sulain. Akan tetapi dalam riwayat Ibnu Hazm melalui jalur yang sama disebutkan bahawa nama orang tersebut adalah Salim. Namun sepertinya ini merupakan kesalahan penukilan. Wallahu alam. Mama, kalau tu kalau penat bila saya ya? Sebahagian ulama, sebahagian. <laughs> sebahagian ulama menyatukan riwayat riwayat yang saling berbeza dengan menyatakan bahawa hal itu menceritakan dua kisah yang berbeza. Pendapat uh, kalau, kalau dua kisah yang berbeza lagi lah tu. So bermakna datang dua kali komplain. Ah uh, uh, kalau satu kali pun saya dah kira nabi nabi komen nabi itu agak komen yang keras. Bunyi dia uh, tidak mencela tapi peringatan tu agak ketat atau keras. Sila. Pendapat ini? Pendapat ini didukung oleh adanya perbezaan versi, versi uh -uh. dalam menentukan solat yang dilakukan saat itu. Apakah uh -huh. ia solat insya' atau solat maghrib. Demikian juga dengan perbezaan surah yang dibaca. Apakah surah Al-Baqarah atau surah Iqtarabat As-Sa'ah. Hmm. Uh -huh. Ditambah lagi dengan perbezaan uzur. Iqtarabat As-Sa'ah itu surah Al-Insan. Al-Qiyamah. Ya, Aso alkiama, entar lebatis saat tu masak alqamar. Masak. Ditambah lagi dengan perbezaan uzur alasan laki-laki tersebut. Apakah kerana solat yang panjang, atau kerana ia baru selesai bekerja sehingga solat lelah, sangat lelah, atau uh. kerana saat itu ia hendak menyiram kebun, atau kerana ia mengkhawatirkan air yang ada di kebunnya, seperti pada hadis Buraida. Akan tetapi cara kompromi ini dianggap muskil kerana tidak mungkin kita berprasangka bahawa Muaz bin Jabal ketika diberintahkan Nabi SAW untuk tidak memperpanjang solat, dia kembali memperpanjang solatnya. Hanya saja kemuskilan ini dapat dijelaskan dengan mengatakan bahawa kemungkinan pada pertama kali Muaz membaca surah Al-Baqarah. Ketika apa yang dilakukannya itu dilarang Nabi SAW, maka beliau membaca surah Iqtarabat Tassa'a. Di mana surah ini termasuk surah yang panjang dibanding surah-surah yang dianjurkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk dibaca seperti yang akan dijelaskan. Nah, maknanya dalam salat Isya atau salat yang pada waktu malam ada pernah Nabi baca surah Al Qiyamah. So consider untuk semayang malam surah Al Qiyamah panjang surah al-qiyamah ni dekat ke ujung-ujung ujung-ujung uh, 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 juzuk ya. Yeah? Maknanya juzuk nombor 29 saya. So panjanglah kalau kira uh, banding sama juzuk amma juzuk 30 al-qiyamah masih saja panjang. So mustahil Muaz bin Jabal Radiyallahu anhu pernah ditegur Nabi tapi degil lagi buat. Uh -uh. Saya uh, tuan-tuan dan puan imam-imam kat Singapura termasuk saya, kita pun biasa ditegur. Nah, ditegur ni dengan pelbagai. Orang kata apa, time-time Jumaat kadang-kadang. Atau saya pun pernah kena tegur. Dia orang kata saya khutbah lama. Uh -uh. Sebab apa? Saya suka tambah khutbah. Jadi khutbah nombor dua saya, nanti pengisiannya dia bilang lambat nanti ustaz. Nanti dia bilang, bilang ustaz kau so cepat sikit. Nah, ada pula. Ustaz-ustaz kena, kena, kena tegur, dia bilang apa? Ustaz ni semakin lambat pun baca surah panjang. Okey. Okay, sunnah dia adalah kalau satu pendek, satu panjang sikit. Kalau Jumaat. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, kalau lah semakin isyak, kita baca Suratul qiyamah full. Okey. Surah qiyamah ni, saya tengok berapa buku serat sekejap ya. Dia dalam juzuk akhir, juzuk 29. 27, Ustaz. 27, 27 kat oh sorry 27 29 ini surah al-insan dekat dia sekejap, Ya. 27 surah al-qiyamah selepas surah uh, salah terlajak an-najm aywa an-najm sebelum kat ya an-najm al an-najm at-tur an-najm al-qamar hal ta aywa oh Dari mesti iktarabat as-sa'at wa shaqqa al-qamar ada surah al-qamar pada Al-Qiyamah. hal ta'ala insan tadi saya tersusuh pada So, surat tu kamar panjangnya dua muka surat dua muka surat tiga lah sikit lagi tiga muka surat untuk semayang malam tiga muka surat ni lama lah ibaratnya kalau saya baca dalam suratul Al a'la campur dengan al-ghasyah tu al-ghasyah dengan a'la Al tu baca dua kali maknanya dah habis a'la Al ghasyah Al a'la balik ghasyah Al la lagi panjang tetap masih lagi namanya panjang. So Mu'az ini, Rasulullah SAW para sahabat nak selamatkan Sayyidina Mu'az. Nak menyatakan bahawa tidak boleh. So ada orang tuduh Sayyidina Mu'az degil. jail. Maksudnya Mu'az tak dengar perintah Nabi. Kata ulama mustahil. Maknanya Mu'az pun bon balik kali pada ketika tersebut. Cuba baca Al-Baqarah dan An-Nisa Al untuk dia, dia, dia lihat kaumnya uh, sudah beriman sekian lama sekian ini sekian panjang atau ada uh, biasa semayang dengan surah-surah yang pendek so dia test surah yang panjang sikit tak salah ha -ha. cuma bila datang komplain kena attend sebab muaz kalaupun uh, dia test kaum pada ketika itu Tetap ada orang yang Tentang tak boleh please dia Semayang laju pun tak kena Semayang pelan pun tak kena Masjid tutup pun tak kena Masjid buka tak ada tak semayang Sampai ada masjid tutup balik Semayang subuh Kan mak kata Sekadar atau ribuan Sampai Sampai ada masjid hari minggu tutup Buat masjid tu kan Masjid Abdul Hamid Kampung Pasiran tu Silap saya Masjid Muhajirin Masjid Omar Salma Sama lagi satu masjid Salaman. Hmm. Yang ni hari minggu no operation for solat maghrib isya apa tu ada yang subuh pun tak ada. Muhajirin subuh tak ada. So tuan-tuan, bukan staff tak ada. Orang tak datang hantu datang mayang sebab dekat masjid terpayuh. Muhajirin sebelah uh, Muiz building tu uh, banyak warga emas. Jadi warga emas tak boleh semua yang uh, bukan diizinkan tak izinkan nak jaga diri, ikut ikut nasihat juga. Baguslah, saya saya dengar oh, bagus untuk bersih. Nah, kita, kita, kita tutup ke, buka ke, buka lebih ke, tak buka lebih, pasti orang punya pendapat yang berbeza. Jadi senang cakap, try and error. Senang. Buat aja. Kalau kita nak buat, buat. Kalau rasa-rasa datang komplain, yang kadang-kadang komplainer, dia tak komplain langsung pada orangnya. Kalau dalam hadis ni, sahabat tadi dia jumpa Nabi SAW langsung. Dia tak bilang Muaz. So Muaz tak tahu. Kena report terus naik Muiz nama keluar. Macam itulah. Ha -ha. betul so, tu dapat telefon, Muiz telefon. So datang pergi Muiz, ha kena kutbah. Ha kita pula ha, macam itulah istilah dia. Ya. Yeah? Akan sama. Apa ada, ada pula ada pula kemungkinan larangan yang pertama disebabkan adanya kekhawatiran apabila perbuatan tersebut akan menjauhkan orang-orang yang baru memeluk Islam dari agama Islam. Ini kalau jadi dua kali, Pada Nabi tegur Muaz dua kali. Okey, kemudian Kemudian setelah mereka merasa tenteram dengan agama ini maka Muaz mengira bahawa faktor yang melandasi larangan tersebut tidak ada sehingga beliau membaca surah Iqtarabatas Sa'ah sebab hmm. dia mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca surah At-Tur pada solat maghrib. Namun ketika Muaz membaca surah tersebut di antara makmumnya ada yang memiliki kepentingan mendesak. Hmm. Sementara itu Imam An-Nawawi menyatukan riwayat-riwayat tersebut dengan cara lain. Dia menyatakan bahawa kemungkinan Muaz membaca surah Al-Baqarah pada rakaat pertama maka saat itu ada seorang lelaki yang berbalik Lalu pada rakaat kedua beliau membaca surah Iqtarabat as-sa'ah dan ada pula seorang lelaki lain yang berbalik dalam riwayat Abu Zubair yang dinukil oleh Imam Muslim disebutkan Fantalaka rajulun minna maka berangkatlah seorang lelaki di antara kami Hal ini menunjukkan bahawa lelaki yang dimaksud berasal dari Bani Salimah dan juga mendukung pandangan mereka yang mengatakan bahawa nama lelaki tersebut adalah Sulaim. Wallahu alam. Hmm. Nama komplainer. Ha, kemudian Al-Sarraf Ar-Rajul. Al Maka seorang lelaki berbalik pulang. Huruf alif dan lam pada kata Ar-Rajulu berfungsi untuk menyatakan sesuatu yang telah ada pada fikiran pendengar Al-Ahad Az-Zinni. al ahad az zinni akan tetapi ada pula kemungkinan yang dimaksud adalah jenis. Seakan-akan dikatakan salah seorang di antara laki-laki. Dalam riwayat Al-Ismaili disebutkan فَقَوْمَ رَجُلٌ فَنْصَرَفَ Maka seorang lelaki berdiri lalu berbalik. Sementara dalam riwayat Sulaim bin Hayyan فَتَجَوَّزَ رَجُلٌ فَصَلَّ صَلَاتًا خَفِيفًا maka seorang laki-laki meringkas dengan melakukan solat yang ringan. Dalam riwayat Ibnu Uyainah yang disebutkan oleh Imam Muslim, fan harafa rajulun fasallama thumma salla Maka seorang laki-laki berbalik seraya memberi salam lalu solat seorang diri. Hal ini sangat jelas menyatakan bahawa orang itu memutuskan solatnya. Akan tetapi Al-Bayhaqi menyebutkan bahawa lafaz fasallama, seraya memberi salam hanya dinukil oleh Muhammad bin Abbad, guru Imam Muslim, sendiri dari Ibnu Uyayna. Demikian pula dengan murid-murid gurunya Amr bin Dinar serta murid-murid Jabir. Semuanya tidak menyebutkan perihal salam. Sepertinya dia memahami lafaz ini menunjukkan bahawa laki-laki tersebut memutuskan solatnya sebab salam merupakan pintu keluar daripada solat. Sementara riwayat-riwayat yang lain menyatakan bahawa orang itu hanya memutuskan keterikatan dengan imam tanpa keluar daripada solat bahkan ia meneruskan solatnya sendirian. Hmm. Uh -huh. Ar-Rafi'i berkata dalam kitab Syar' al-Musnad ketika berbahas membahas riwayat Ash syafii dari Ibnu Uyainah sehubungan dengan hadis ini fatanaha rajulun min khalfihi fa salla wahda maka salah seorang laki-laki di belakangnya berpindah lalu solat sendirian dari segi lafaz riwayat ini mengandung kemungkinan bahawa orang itu memutuskan solat kemudian berpindah dari tempat solatnya lalu memulai solat sendiri tetapi kemungkinan ini tidak dapat diterima dari sisi syarak Oh? Sebab solat fardu tidak boleh diputus setelah seseorang masuk memulai solat. Ini tak sebarang-sebarang keluar ya. Eh? Dia bersemayang. Dia walaupun istilahnya mu'az kalau keluar pun bukan saja-saja balik pada kaum nak semayang lagi. Lama pun tak boleh. Maknanya pendapat itu tak dikira benar oleh Alimau Ibn Hajar. Dan atas rasa ini kata-kata. Atas dasar ini, maka ulama' mazhab syafi'i menjadikannya sebagai dalil bahawa makmum boleh memutuskan keterikatan dengan imam lalu menyempurnakan solatnya sendirian. Uh -uh. Imam An-Nawawi membantah hal itu dengan mengatakan bahawa hadis tersebut tidak berindikasi demikian uh -uh. kerana tidak ada keterangan bahawa laki-laki itu memutuskan keterikatan dengan imam dan melanjutkan solatnya seorang diri. Bahkan dalam riwayat yang menyebutkan orang itu memberi salam terdapat petunjuk bahawa ia juga memutuskan solat yang dilakukannya bersama imam kemudian memulainya dari awal maka hadis itu menjadi dalil bolehnya memutuskan solat atau membatalkannya kerana sesuatu alasan atau uzur. Nah dalam mazhab Syafi'i mengizinkan atau makmum boleh putuskan sembahyang atau memutuskan keterikatan dengan imam Uh, secara umum tak ada perlu sebab sebab so, mana dia just nak semai sendiri namun al-imam ash Al syafii dengan al-imam an-nawawi Al tadi beza pendapat. Contoh tengok, tengok ya, dua-dua masuk syafii. Ini mengajarkan kita kepada bahawa tak semua seorang alim dalam dia belajar dengan gurunya Okay, tak semuanya akan ber, mengambil pendapat atau berpendapat dengan pendapat gurunya sama. Kat sini menunjukkan bahawa saya bukan cerita mustahid ke tak mustahid. Tonton kita pun tak mustahid. Kalau kita tak layak pun nak jadi mustahid. Tapi kita ada kriteria talibul ilim. Talibul ilim ni orang yang belajar. Dia tonton Awal Munas Mukhalib dia panggil. Mukhalib ni dia tak, dia ikut je. Tonton kata tahun ni tak payah zakat. Tak payah. Tahun depan bayar lebih. Bayar. Dia tak banyak tanya. Tanya banyak-banyak pun pening. Bukan kita punya bidang. Kan dia masuk kira susah. Jadi, alimah itu kita. Namun, kita zaman ni lagilah perlu kepada perbezaan pendapat. Supaya apa? Boleh hidup dengan selesa untuk dia bukan sisa kaya tau ni selesa tidak terbeban hmm. sebab dalam mazhab boleh saja perkaranya lain-lain maknanya ya, ada orang kata apa saya ustaz kena sembahyang tepi tangga nah ada orang pula saya sembahyang ah, ha, kat pejabat tapi bilik tak khusus dekat meja saya my desk on my desk Tuan-tuan, orang yang sembahyang tepi tangga, kalau dia nak semayang tengok-tengok, boleh tak kat situ? Harus, mesti. Sebab dia semayang tepi tangga, dia kena look out for apa-apa yang kalau datang nak membahayakan dia. Nah, memang asal semayang, uh, kita panggil apa? Uh, mata kelihatan tengok-tengok ke sana sini, itu makruh. Huh? Tidak tidak digemari dalam Islam Kenapa mengganggu kehusukan Namun dalam situasi tadi orang sembahyang tepi tangga dekat shopping mall Kalau tak tengok-tengok Itu lagi bahaya sembahyang Maknanya Dia akan jadi apa tuan-tuan Jadi sanksi siapa dekat belakang aku ha. Buat dia amin nanti ramai orang Jadi ha, so, lari dia So maksud saya kat sini Dalam pendapat mazhab Memutuskan bahawa Walaupun kebetulan topiknya adalah Boleh tak tengah sembahyang tu saya nak batalkan dan saya nak opt out keluar daripada al-imam. Kemasif izinkan namun al-imam al-Nawawi mengatakan tak ada dalil macam tu. So tak boleh keluar. Kono solat sampai selesai. Ha, nah, kena tunggu sampai habis. Suka tak suka tak ada cara lain ya. So maknanya kalau imam tu satu je, masjid tu pun satu, nasiblah. Ha. Nah, mereka dapat pahala. Semua sembunyi je kat rumah. Kat aku semayang lama. Okay. Dan ada ketika tuan-tuan dan -tuan, perempuan. Macam memang kat Singapura ni. Hmm, ada yang memang baca panjang sikit. saya kata ni dah panjang sikit. Ni bukan semayang. Baca doa pula panjang. So ni lain. Yang tadi tu semayang tuan-tuan. Apabila jemaah memberi salam. Atau imam. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi Akhiri Maka attachment kita dengan imam Selesai Habis kat situ Dia tak ada masalah Lepas tu imam tengah zikir orang bangun Orang tu orang hajar Tak ada kena mena Jadi yani, tak ada perbincangan Dan kalau ada pun dia terjadi Kata orang apa Macam tak elok gitu Tuan-tuan, kalau saya tak nak ambil pertimbangan pada perkara tersebut, okey. Sebab memang dah habis bayang. Nah, kalau saya dalam sembahyang tu ya saya keluar atau dua kali keluar. Saya keluar dua kali, eh ni kentut dua kali ke? Orang kata tanya lagi. So kalau kalau dah dua kali tu tuan-tuan nak balik sembahyang jemaah balik ke tidak? Ah, uh, kasi tuan. Hmm. Kalau saya buang angin dua kali. Dan nah, saya ambil wuduk tu nak kejar balik tak jemaah tu masuk lagi. Sedangkan saya tahu saya belum puas kentut ni. Atau istilah dia angin perut kita. So kalau kita rasa nak terbuang lagi, saya pun kalau kabut masuk semayang, nanti buang lagi. Nanti orang sebelah lagi. Semakin ramai orang yang akan tengok, eh, keluar lagi. Keluar lagi. Dan bukan senang. So, kita kata kat sini sebagai, um, sebagai, saya nak kata situasi. Kalau saya, saya akan ambil pandangan. Sudahlah, saya duduk sekejap kat toilet bowl, mungkin nak buang air. Kalau dah dua kali terkentut, imam yang sama. Jemaah yang sama. Sebab jemaah tu panjang. Ha. Kena kita tuan-tuan yang minum air teh sarbat. Empat lima cawan. Lagilah. Saya kata lagilah kalau semua kena Al-Baqarah dengan Alu Imran. Tak payah cerita kentut lah. Mak Haji yang selalu nak buat kecil. Terpusing, pusing, terjoget, joget tu. Akan berjogetlah. lah. So, lamanya tu sampai mengulitkan sedemikian. So, kita tengok situasi. So, kalau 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 kena orang Melayu jarang dia nak keluar sembarang Contohnya jarang sangat tapi orang Melayu kalau dia dah start sembahyang jamak qasar dia selalu buat selamba dia ha tu dia tak keluar tu tapi dia akan dia kata saya sembahyang dua saya rakaat saya dua imam tu sembahyang empat jadi saya putuskanlah ah ya tu tak sengaja tapi tak ada orang sengaja keluar balik nak imamkan isteri dia kecuali kalau isteri dia pinoy baru masuk Islam macam doktor Fatibari dia tak sekena. Betul dia sekena. Datang satu hari, waktu isteri dia baru Islam masa tu, dia kuarantin isteri dia. Selama enam bulan dia kata kat saya. Sebab saya kata kat dia, isteri dia lawa. Uh, saya kata mana dapat. Dia bilang, ah, dia bilang, aku tak nak kahwin. Abang dia suruh aku kahwin. Dia kata, ah, rezeki dia lah. Dia kata, aku pun. Pasal abang dia nak peluk Islam. Jadi abang dia kata, ambil lah adik aku ni. nampak aku pun ngam, dia bilang. Aa. Lepas tu dekat Jordan dia kata. So dia kata dia pun nikah. Dia kata eh kalau tahu aku tak nikah Susah dia bilang. Hak ni dah biasa pakai seksi dia bilang. Memang aku bukan orang Islam. So dah kena. Dia, semua yang dekat luar tu dia kena. Setiap hari dia kata dia pulang rumah. Dia akan ajarkan isteri dia Islam. So bermakna tuan-tuan. Kita pun boleh jadi situasi tu. There is a possibility. Kalau saya jadi imam kat masjid saya nak balik semula nak ajar balik isteri saya kalau dia baru pula Islam wajib saya ajar so mana uh, dia akan terjadi juga pada kita dan boleh terjadi terus tak terus Fakana Mu'adhun yanalu minhu Maka muas mencelanya dalam riwayat Al-Kashmihani disebutkan Fakana Mu'adhan yatana wala minhu Maka hmm. seakan-akan muas mencelanya Ia ini memberi penilaian negatif terhadap orang itu Hal ini hmm. diterangkan lebih jelas dalam riwayat Sulaim bin Hayyan dengan lafaz فَبَلَغَ ذَلِكَ مُعَذًا فَقَالَ إِنَّهُ munafiq. Hal itu hmm. sampai ah. kepada Mu'az, maka hmm. beliau berkata sesungguhnya ia seorang munafik. Ah. Demikian pula yang terdapat dalam riwayat Abu Zubair. Sementara hmm. dalam riwayat Ibnu Uyainah disebutkan فَقَالُ لَهُ أَنَا فَقْتَ يَا فُلَانِ Qala la wallahi la tiyanna La atiyanna. La atiyanna Rasulullah. La atiyanna. La atiyanna. la atiyanna. Aiyah. Rasulullah hmm. Sallallahu Alaihi Wasallam. Fala ukhbiranna. Fala ukhbiranna. Apakah engkau telah menjadi orang yang munafik wahai fulan? Laki-laki itu berkata, "Tidak demi Allah, aku akan mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sungguh aku akan memberitahukan kepadanya." Sepertinya hmm, yang hmm. Sepertinya yang pertama Sepertinya yang pertama mengucapkan hal itu adalah Muaz. Kemudian sahabat-sahabatnya menyampaikannya kepada laki-laki tersebut. Hmm. So, so maknanya tuan-tuan, sebentar kat situ. Bermakna bila Sena Muaz dengar ada komplain tu kepada Nabi. Maknanya sampai otoriti ataslah. Orang naik unta, orang pergi jumpa Nabi, nak bagi tahu Nabi. Ni Mu'az ni tak makan saman lah istilah dia. Atau Mu'az ni cekik darah lah. Islah. dalam bahasa kita atau tak Maka Sayyidina Mu'az beri respon yang saya rasa adil dengan situasi. Sebab orang ni komplain langsung langkah dia. Bila langkah dia, protokol tu patut komplain dulu ke imam tu. Atau mungkin orang ni dah cakap dua tiga kali. Imamnya tu tak nak... Um, tak nak ambil pertimbangan jadi maknanya masih buat perkara yang sama atau try lagi yang susah. Ha, Apa pun tuan-tuan dan puan-puan kat sini, Muaz respon betul. Saya nak kata ni, kita dengar macam, eh tak bilang pun. Ha, dia macam kalau kita jumpa sama kita tuan-tuan, tuan-tuan boleh bertepuk tanpa, senyum buat ke gigi, kita gigi buat ke telinga, Gua-gua-gua ketawa, lepas tu balik alas dia tu, kita, kita kata dia balik semula pula. Bila kita dengar gitu, eh tadi elok Dengar kita, kan Gila kan kita sebab Respon itu adalah respon yang sangat normal Tapi respon saya nama mu'az Yang agak spesifik tu, dia kata apa Fahwa Fahwa munafiq dia bilang Sebab orang munafik je yang tak suka ibadat Tapi action-action Pergi ibadat Berlakon-berlakon, pergi ibadat Tapi tak suka penanya Jadi tuan-tuan dan puan macam saya ada Kes kaunseling satu-satu ke satu kes Kat, isteri suami buat salah kat situ. Jadi suami saya tanya suami sebab suami kata dia tak buat apa-apa uh, apa, apa service recovery. Dia tak buat dia kata. Saya tanya uh, tak awak tak attend to your wife balik ke? awak oh, dia bilang tak ustaz, agaknya masa tu saya silap. Dia, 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 kata gitu je. <tuh> Jadi saya tanya dia. Kalau kesilapan kena betulkan, kena. Dia kata kenalah kita ni suami dia bilang. Lepas dia kata gini. Tapi kalau buat pun, tak ikhlas. Pasal isteri suruh, dia kata kalau isteri suruh, atau, atau dengar cakap isteri je, dia pun nampak berguna je pun. Ha. saya faham suami ni sebenarnya, banyak dua dalit lah dia kata. Tapi saya nak macam nak cakap dengan dia, awak main-main lah. Saya nak tekan tu tak boleh. <coughs> Sebab <coughs> baru pertama kali, dia buat macam tu. Hmm. Saya buat datang gambaran lain dapat berasa sesuai tak saya kata kat dia gini awak bikin kita keliru saya bilang tuan-tuan saya kena react ikut situasi muaz react ikut situasi orang yang tak nak ibadat tu nama dia munafik kalau zaman nabi ha -ha, terkenal munafik akan buat so tak keterlaluan <coughs> saya nama muaz pada perkara ini sampai komplainer tu bilang apa Wallahi, aku bagi tahu aku. Mana dah bagi tahu belum? Dia dah bagi tahu Muaz belum? Dah. Mana dia tak lompat tau ni situasi ni. Dia datang jumpa Muaz. Dia dah cakap, "Mam, ni panjang." Dia kata, "Kau munafik." Akhir dia kata, "Wallahi, aku la'atiyanna. Aku make sure nanti aku kasi kau mata putih. Aku jumpa Nabi SAW. alaihi wasallam, fala Dia pakai tauqit. Confirm pun punyalah. Aku mesti bilang Nabi Tak salah hmm. So saya Muaz Dengan pandangan beliau Dan Bukan gaduh Orang Arab tak gaduh Tentang bab ni Dia kira apa Saya nak kepastian Seorang so, Arab Pada uh, Atau sahabat Nabi Lebih tepat lagi Pada bab ibadat Mereka Akan Akur Mana yang betul Akan mereka buat uh, Jadi semua nak cari Kebenaran Faham kau Rauhkan Zaitun Fabelah Sallallahu Alaihi Wasallam maka hal itu sampai kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibnu Uyaina menjelaskan dalam riwayatnya bahawa laki-laki tersebut yang datang menemui Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan mengadukan Muas demikian pula dalam riwayat Muharib dan Abu Zubair. Sedangkan dalam riwayat An Nasa'i disebutkan, Faqala Muadun la in asbahtu la adkuran nazarika li rasulillahi sallallahu alaihi wa fa dhakara dhalika lahu fa arsala ilayhi fa qala ma hamalaka ala alladhi fa uh -huh. na fa qala ya rasulullah amiltu ala li maka muaz berkata apabila subuh telah tiba sungguh aku akan menceritakan hal itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu Muaz menceritakannya kepada baginda sallallahu alaihi wasallam maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengirim utusan kepada laki-laki tersebut dan baginda sallallahu alaihi wasallam bertanya apakah yang menyebabkanmu melakukan hal itu Laki-laki tersebut berkata Wahai Rasulullah Aku bekerja di atas hewan penyiram milikku yeah. Lalu disebutkan hadis selengkapnya Seakan Muaz lebih dahulu mengadukan <coughs> perkara itu Dan oh. ketika laki-laki tersebut datang Ia pun mengadukan Muaz So maknanya Tonton di senario nombor dua Laki tadi dia tak lompat langsung Tadi saya sebut tadi dia tak pergi langsung Dia bilang Muaz tu salah Dia lompat langsung Tapi senario nombor dua adalah Muaz pula bila ditegur macam tu atau ada request daripada imam jangan baca macam tu dia semangat dia bilang asbah asbahtu besok pagi kau siap maknanya aku takkan aku takkan delay komplain ni imam tu kata apa saya besok bagi tahu rasulullah tengok apa dia cakap jadi dua-dua pergi dengan hasrat yang sama atau satu lagi gambaran boleh saja uh, muaz uh, sudah sudah komplain pada Nabi SAW. Kemudian, sahabat yang seorang lagi ni, dia Nabi SAW, kira bukan balas dendam, tuan-tuan. Padahal -tuan. cerita Mu'az tentang dia, boleh jadi salah cerita tak? Boleh. Sebab dia bukan munafik, saya bukan. Tapi Nabi tanya dia bagus soalan tu. Kenapa kamu nak segera sila dia? Ya Rasulullah, aku bergantung rezeki dengan siapa? tadi hmm. haiwan yang kerja haiwan ni dia train siram tanaman kat Madinah pada ketika itu kalau lambat aku ngantuk ya Rasulullah kalau mal, lambat sangat ada contoh binatang-binatang yang naudzubillah boleh menyebabkan kemudaratan so, tak boleh lambatlah ya Rasulullah macam tu lah. orang tu komplain faqala nabi kat situ faqala faqala fattanun maka baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda orang yang banyak berbuat fitnah dalam riwayat ibnu uyainah disebutkan afattanun okay. anta apakah engkau akan menjadi orang yang banyak berbuat fitnah kemudian mm -hmm. al-muharib memberi tambahan lafaz salatan tiga kali okey fatinan so, atau baginda mengatakan pembuat fitnah keraguan mm -hmm. dalam kalimat ini berasal daripada perawi dalam riwayat abu zubair dikatakan Aturidu an takuna fatinan an takuna fatinan hmm. ad, apakah engkau hendak menjadi pembuat fitnah sementara hmm. dalam riwayat Imam Ahmad dari hadis Muaz bin Rifaah disebutkan ia Muazun la takun fatinan wahai hmm. Muaz janganlah engkau menjadi pembuat fitnah kemudian hmm. dalam hadis Anas diberi tambahan la tatulu bihim janganlah engkau memperpanjang solat atas mereka Ryo? Adapun makna fitnah dalam hadis ini, ia ini bahawa memperpanjang iaitu bahawa mempanjang solat iaitu memperpanjang solat <coughs> menyebabkan orang-orang keluar dari solat dan menjadikan mereka tidak menyukai solat jamaah. Um. Al-Baihaqi meriwayatkan dalam pembahasan tentang Asy-Syu'ab dengan sanad yang sahih dari Umar dia berkata la tubghiru ilallahi ibadah. La tubghidu. La tubghidu ilallahi ibadah. Iwa. Ya Yaku, yakunu ahadukum imaman fayu, fayu fayutulu ala al Fayatulu ala al-qawmi salata hatta yabagada ilayhim ma humfi. Janganlah kalian menjadikan hamba-hamba Allah subhanahu wa ta'ala menjadi benci kepadanya iaitu salah seorang di antara kalian menjadi imam lalu memperpanjang solat Hingga menimbulkan rasa benci pada mereka. Iaitu makmum terhadap apa yang mereka lakukan. Tuan-tuan dan puan-puan. Maknanya Nabi mengingatkan kau dalam riwayat yang lain. Jangan jadi yang buat Allah syok sendirilah. lah. Sebab apa? Dia, kamu buat benda ni syok sendiri. Kamu kos orang ni datang cela kamu. Atau dia datang dia komplain tentang kamu. Kamu nanti. Orang kena komplain selalu dia buat apa. Eh... Uh, Bela oh, diri Bela diri. So, diri ni dia akan cakap Saya, saya bela diri, saya ada orang dia uh, Saya tak buat begitu Tapi ada orang dia kata Saya tak buat begitu, tapi dia yang Menemani, -mene. so dia dah start komen Ke orang tu balik, so dalam Suasana ini, kata Nabi Janganlah kamu menjadikan Benda ni asal dia Tak ada apa, kamu, bila kamu buat, buat tu panjang, Nabi kata Afatanun anta So dalam hadis Tuan-tuan dan perempuan As asfatinan fatinan Dengan afatanun anta Mana satu lagi Keras dia hmm. tu Mana satu lagi Warning tu lagi yang ke macam Yang kedua ha, Maknanya fatta Fata Fata Afatanun anta. anta Soalan tu Direct kepada uh, oh. Al-Mu'al Kata Nabi Afatan Kamu suka Nak buat banyak kali Fitnah ni jadi Few times Kamu nak Dia jadi banyak-banyak atau saya boleh translate lagi satu. Kamu memang buat fitnah banyak kali kasih orang komplain pun. Fitnah ni tuan-tuan tidak bermakna sesuatu uh, fitnah atau kita panggil apa? Frame orang. Atau kita uh, saja create cerita pasal dia. Bukan. Fitnah ni adalah sesuatu yang yang rock the boat lah ataupun yang goyangkan the whole kapal di atas, atas laut. Maknanya, boleh jadi apa-apa. Hatta mufti kita waktu buat uh, pengisytiharan, 50 saja orang boleh semayang, memang terjadi fitnah pun. Orang tak puas hati, 50 kenapa? Okay. So, hatta tuan-tuan perempuan, dalam banyak acara lain pun, kita sama suami kita. Kan? Kadang-kadang, kita suruh dia makan. Dia tak nak makan depan orang. Orang akan kata Marah ke suami awak Itu dia panggil fitnah ha. Cuma mu'az Bila kena Afatanun anta Kamu buat lagi Fitnah ni yang You cause You create Another fitnah Macam What is this mu'az ha. Dia tak sepatutnya Macam tu Kalau fatinan-fatinan <coughs> Nabi Wahai mu'az Jangan jadi Orang yang suka Buat Atau suka Melakukan fitnah Jangan kamu jangan jadi punca dia. Ha, beza dengan nombor satu tadi. Okay, kat satu sambung ada pun makna fitnah dalam hadis ini iaitu saya dah baca oh bawah sikit. Uh, dah habis selesai. <coughs> Okey kita baca baik sebelah. <coughs> saya uh, kenapa saya suruh baca tuan-tuan sebab dia ada sedikit-sedikit um, pengajaran lah, uh, daripada apa yang berlaku antara Muaz dan orang ini. Kemudian Ad-Daudi berkata Ad-Daudi. Ad-Dawudi berkata tidak tertutup kemungkinan bahawa yang dimaksudkan dengan lafaz fatanun adalah penyiksa ia iaitu ia ini ia menyiksa para makmum dengan solatnya yang lama. Makna seperti ini juga terdapat dalam firman Allah Subhanahu wa taala surah al-buruj ayat 10. Innal ladzina fata atau al-mukminin sesungguhnya aa. orang yang berbuat fitnah terhadap orang-orang mukmin dikatakan mm. bahawa maknanya adalah menyiksa mereka wa amarahu bi min awsatil mufassal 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 qala amrun la ahfazuhuma dan beliau dan baginda memerintahkan untuk membaca dua surah sedang di antara surah-surah mufassal Mufassal tu yang bercerai-cerai hmm Amr yakni Ibnu Dinar berkata aku tidak ingat keduanya. Sepertinya Amr bin Dinar mengatakan hal ini ketika sedang meriwayatkan hadis tersebut kepada Syu'bah kerana dalam riwayat Sulaim bin Hayyan dari Amr dikatakan Iqra wa syamsi wa duhaha wa bi sambi wa rabbika al a'la wal al Bacalah wasyamsi waduhaha dan sabbihis rabbikal a'la atau yang sepertinya. Maknanya yang length dia nabi kata baca yang macam al a'la satu muka surat suku agaknya. Hmm. Atau sampai satu muka surat agaknya, itu, dia hampir-hampir satu muka surat. Sebab so, itu macam ke okay, kedudukan dia tak panjang mana. Contohnya perempuan saya waktu jadi imam kalau tarawih, ini tarawih Uh, kalau saya tak baca surah Juz Amma, saya akan baca setengah muka surat. Setengah muka surat tu pun, ada uh, orang dah compare dah. Dia bilang, Ustaz, masjid lain, semayang, uh, 10 minit early habis daripada kita. Okay. Saya selalu kalau saya jawab gini, itulah kita boleh habis sama, saya kata. Cuma announcement banyak sangat masjid ni. Saya kata tak. Lah. Saya pula kata, dia, dia diam. Saya kata, mah juga eh. Announcement ni panjang. Yang ada kan baca letak kereta, motor, bas nak gerak pukul berapa. Hari-hari baca. Ha, dah terlalu sepuluh hari dah. So ada yang terima kasih. So maknanya ada banyak interval bagi saya. So tak masuk lagi bila tunjuk tarian ke yang Pak Mohon punya story tu. Ha. So maknanya kalau bila tunjuk tarian lagi, dia nak tarik ya atau apa lagi lama. So istilah kat sini, tuan-tuan kena tengok ya. Yeah, uh, recommendation Nabi ni, wa amarahu dua surah-surah yang boleh cerai tuan-tuan maknanya semalam berkawan saya tanya saya dia kata macam mana kalau kita jadi imam kita nak baca surah yang panjang sikit tapi kita nak ambil sekelompok ayat je <tuh> kata la baqarah saya nak ambil muka surat 4 saya nak stop kat mana katanya saya boleh dua tiga ayat berhenti atau nak habiskan ceritanya saya bilang kalau ikut kalau ikut betul baca ayat susunan dia ikut cerita kalau cerita dia macam dalam dua muka surat baca dua rakaat tapi jangan gantung cerita tu cerita Firaun Firaun sedang bertarung dengan Nabi Musa habis kita Allahu akbar cerita apa cerita tak habis episod nah tapi dia tanya pula kalau dah lupa imam saya kata kalau dah lupa, tak payah cerita pasal episod. Cerita pun tak ingat. Berhenti aja saya bilang. kok. So tuan-tuan, alangkah indahnya kalau Mu'az pada ketika itu uh, sedar. Sedar tu maksud saya dah sedar awal. Saya rasa Mu'az tuan-tuan adalah orang yang very wise man. Sebab tu beliau jadi duta. Jadi duta tak boleh nak melatah. Lebih dari Prime Minister. Tak boleh. Dia sebab dia duta wakil kepada kerajaan negara tertentu untuk jadi the spokesperson. Ha, important ni. Tuan-tuan, tengok Israel kalau gaduh dengan beberapa negara. Kan nanti dia akan duta dulu yang dia buat balik. Dia tutup kedutaan. Bermakna apa? Kita protes. So, orang jadi duta, mustahil dia tak faham. Mustahil dia tak bagus. Tapi ada juga beberapa perkara yang memang tak sampai level orang. Maknanya tak sampai level orang ni muaz nak turun tu dia rasa sikit nak aku baca kalau gini. Ah ha, nanti tapi dia ingat Rasulullah pesan tu ingat. Cuma nanti dia fikir. So dia pula baca panjang, orang pula datang Panjang sangat kamu muaz. Okey. So situasi ni uh, siap dengan cadangan surah apa nak baca. Kemudian dia berkata, kemudian dia berkata dalam riwayat Ibnu Uyainah yang dinukil oleh Imam Muslim, Iqra bikadha, bikadha. Bacalah yang ini dan bacalah yang ini. Ibnu Ayu. Uyainah berkata, aku berkata kepada Amr sesungguhnya Abu Zubair telah menceritakan kepada kami bahawa baginda <coughs> sallallahu alaihi wasallam bersabda, Iqra bi syamsi wa duhaha walaili idza yaghsha wa Ma rabbikal a'la. Baca lah wasyamsi waduhaha duhaha wa iza saja iza yagsha dan sabihis marabikal a'la. Amr berkata sama seperti ini. Hal Stop itu. Nanti. Page apa tu? Uh, page 343. Okay, betul. Saya tadi batuk pusing tu pandang balik lain pula. Sama hal itu. Hal itu dinyatakan secara tegas oleh Muharib dalam riwayatnya dari Jabir. Kemudian dalam riwayat al layth dari Abu Zubair yang dikutip oleh Imam Muslim dinyatakan di samping tiga surah tadi disebutkan pula Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq uh -uh. Al-A'laq. Al Ibnu Juraij berkata tambahan Wadduha dalam riwayatnya dari Abu Zubair sebagaimana diriwayatkan oleh Abdul Razak. Dalam riwayat Al-Humaidi dari Ibnu Yu Uyainah disebutkan di samping tiga surah di atas disebutkan pula wasama idza buruj dan wasama'i watar wasama'i watarik adapun sehubungan dengan surah-surah mufassal telah dinukil sejumlah pendapat seperti yang akan diterangkan pada pembahasan tentang keutamaan al-Quran dan yang paling benar di antara pendapat-pendapat itu adalah dimulai dari surah Qaf hingga surah terakhir dalam Al-Quran. Jadi tu pisau sekarang saya hilang. Sekarang three four five. Oh, dah lah. Tuk sana dah kis. Okay. Tambung three four five. Sedangkan second paragraph is it? Oh, eh, sorry sorry three four four. Three four four okay. Second paragraph. Yes, aw sati. Okay. Mm -mm. okay. Au sati sedang. Ada kemungkinan yang dimaksud adalah yang pertengahan. Sementara mm -mm. contoh surah yang disebutkan merupakan surah-surah pendek. Ada pula kemungkinan yang dimaksud adalah yang serasi, iaitu yang sesuai dengan keadaan di antara surah-surah mufassal. Hadis ini telah dijadikan dalil sahnya, sahnya seorang yang solat fardu bermakmum kepada orang yang solat sunnah. Ada atas dasar bahawa niat muas pada solat yang pertama, iaitu yang dilakukannya bersama Nabi saw adalah niat solat fardu. Sementara pada kesempatan yang kedua, yakni saat mengimami kaumnya adalah niat salat sunnah. Hal ini didukung oleh riwayat Abdul Razak, Al-Syafi'i, Al-Tahawi, Al-Tahawi, al darukutni serta hmm. selain mereka melalui jalur periwayatan Ibnu Juraij dari Amr bin Dinar dari Jabir sehubungan dengan hadis di bab ini yang mana diberi tambahan Hiya lahu tatawu'un tatawun walahum faridah. Salat itu merupakan salat sunnah baginya dan salat fardu bagi para makmum. Hadis ini adalah hadis sahih. Para periwayatnya adalah perawi dalam sahih Bukhari. Ibn Juraij telah menyatakan secara tegas dalam riwayat Abdul Razak bahawa ia mendengar riwayat itu langsung dari gurunya. Dengan demikian, hilangnya dugaan bahawa Ibn Juraij melakukan tadlis iaitu penyamaran dalam riwayat ini. Maka perkataan Ibn Al-Jawzi bahawa hadis ini tidak sahih, tidak dapat diterima. Uhum. Sementara perkataan Al-Tahawi bahawa Ibn Uyainah telah menukil hadis ini melalui Amr dengan lafaz yang lebih lengkap tanpa menyebutkan keterangan tambahan tadi. Juga tidak mempengaruhi keori keori, Ah. original 3.45 kan? 3.44 Masih ya, okay. lagi? <laughs> Okey Original je Keaslian Ah Keaslian yeah. Juga tidak mempengaruhi Keaslian hadis tersebut Kerana Ibnu Juraij Lebih senior Daripada Ibnu Uyayna Dan ia lebih dahulu Belajar kepada Amr Dibanding Ibnu Uyayna Seandainya hmm. Tidak demikian Maka tambahan tersebut Berasal dari orang fikoh Iaitu terpercaya Dan tidak bertentangan Dengan riwayat orang Yang lebih Tekoh darinya adalah lebih banyak jumlahnya sehingga tidak perlu tawakuf. Tawak, tawak, tidak menentukan pendapat dalam menyatakan kesohihannya. Hmm. Tawakuf ni tuan-tuan dan perempuan. Saya tak dapat buat keputusan nak ikut mana satu. Itu dia panggil tawakuf. Sana berdiam pun diri, boleh. Kan? Dia jadi berjalan sendiri. Dia jadi apa? Saya no comment bahasa kita. No comment ni tuan-tuan penting bila ulama dua-dua tengah bagi pendapat dan pendapat tersebut sangat bagus sebenarnya. Dua-dua boleh pakai. Hmm. Saya yang satu no comment. Saya cakap sini nanti saya kena buat, saya cakap situ pun saya kena buat dua-dua. Saya matilah. So no comment. So jangan tanya saya, jangan masukkan saya dalam dalam situasi tu terbakar, gaduh bertekak. Jangan masuk includekan saya dalam benda-benda macam ni. No comment. Okey, kemudian saya tu. Adapun penolakan Al-Tahawi bahawa kemungkinan Lafaz tersebut berasal dari perawi Mudraj. Uh -uh. Maka dapat Dikatakan kaedah dasar Mengatakan bahawa lafaz dalam suatu Hadis tidak dapat dikatakan sebagai Lafaz perawi Betul. Mudraj Kecuali ada bukti yang kuat Kalimat uh -uh. apa sahaja yang Digabungkan ke dalam hadis harus Dinyatakan sebagai bagian hadis uh -uh. Khususnya apabila Dinukil melalui dua jalur Periwayatan yang berbeza sebagaimana riwayat di tempat ini kerana Imam Syafi'i telah menukil hadis tersebut melalui jalur lain dari Jabir disertai riwayat pendukung dari Amr bin Dinar dari Jabir. Sedangkan, Sedangkan perkataan At-Tahawi bahawa yang demikian itu hanyalah dugaan dari Jabir juga tidak dapat diterima sebab Jabir termasuk salah seorang <tuh> yang salat bersama Muaz sehingga harus difahami bahawa ia mendengar hal itu dari Muaz. Kita tidak boleh berprasangka bahawa Jabir menceritakan sesuatu dari seseorang tanpa menyaksikannya sendiri kecuali apabila orang itu memberitahukannya memberitahukan sesuatu itu kepadanya. Ya. Sikap para so, ulama. Maknanya ja, uh, uh, kata pendapat kat sini bahawa Jabir radhiyallahu anhu dia tak sangka buruk siapa punya kerja. yang dia tahu kena kom komplain. Dia dia respon tu bagi reaction dia macam show yang dia tengah ada problem. Kau so, suruh jangan nak cakap dengan kau ni tak lama-lama. Ah, -lama. ha, tu. kemudian sikap para ulama. Sikap para ulama dalam mazhab kami yang mendukung keterangan tambahan dalam riwayat tersebut dengan dalil sabda oh. baginda sallallahu alaihi wasallam apabila qaman untuk solat telah dilakukan maka tidak ada solat kecuali solat fardu. Bukanlah dalil yang kuat. Sebab intinya hanyalah larangan untuk melakukan solat selain solat yang kerananya komat dilakukan tanpa ada hubungannya dengan urusan niat fardu ataupun sunnah. Hmm. Apabila hadis tersebut mengharuskan niat solat fardu, niscaya mu'az dilarang untuk solat mengimami kaumnya iaitu solat fardu. Demikian halnya dengan pendapat sebahagian ulama' dalam mazhab kami yang tidak membolehkan untuk menduga bahawa Muaz meninggalkan keutamaan salat fardu di belakang imam paling utama serta di masjid yang sangat utama. Pernyataan ini meski mengandung unsur yang mendukung pendapat mereka bolehnya bermakmum kepada orang yang melaksanakan salat sunnah. Namun pendapat namun pendapat lain yang menyalahinya bisa, boleh sahaja mengatakan jika yang demikian itu berdasarkan perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam maka tidak ada halangan bagi Muaz untuk mendapatkan keutamaan kerana bermakmum kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Pendapat ah. yang serupa. Ah. Adalah pendapat Al-Qattabi, dia mengatakan bahawa lafaz isya al-isya dalam kalimat kana yusalli ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam al-isya. Dia salat isyak bersama Nabi SAW pada hakikatnya adalah salat isyak fardu Maka hmm. tidak boleh dikatakan bahawa Mu'az meniatkan salat tersebut sebagai salat sunnah Kerana hmm. bagi orang yang tidak sependapat dengannya akan mengatakan Apa yang dikatakannya tidak menafikan bahawa Mu'az meniatkan salat sunnah bersama Nabi SAW Adapun perkataan Ibnu Hazm, sesungguhnya pendapat yang tidak membolehkan seseorang yang melaksanakan solat fardu bermakmum kepada imam yang solat sunnah, mereka tidak membolehkan juga bagi orang yang sedang solat fardu untuk meniatkannya sebagai solat sunnah apabila iqamah telah dilakukan. Lalu bagaimana mereka mengatakan Mu'az melakukan suatu perbuatan yang tidak boleh dilakukan oleh mereka sendiri? Apabila menyatakan ini benar maka akan menjadi kritik yang sangat tajam. Namun jawapan yang paling selamat adalah berpegang dengan keterangan tambahan yang telah disebutkan. Nah itu pandangan ulama pada kes ni perbincangannya kenapa jadi gitu pula sedangkan gini, gini dia buat dalil. Contoh ini ulama bincang dan ulama hadis especially perbincangan ulama hadis sebenarnya lebih panjang daripada perbincangan ulama-ulama fiqh sebab ulama hadis nak bincang tajuk nak bincang hadis tu sendiri sanad konten isinya apa nak cerita perawinya siapa dia bukan satu perkara yang pendek maka maka tuan tengok ni eh baca panjangnya banyaknya hari ni nah, ustaz kurang cakap baca atau bacanya lebih tak apa-apa tuan sebab saya nak tuan-tuan juga terbiasa dengan cara hadis tu ulama discuss. Tapi saya tak boleh matikan diri sampai asar. Orang akan tanya, apa hal dia menuju kau ustaz ni? Kan? Ha? Tak nak ngajar ke kalau nak baca kita kat rumah boleh baca. Tapi kalau tonton baca kat rumah sendiri susah faham. Sebab satu dia mungkin bahasa susunannya tapi sebenarnya okey setakat bagi saya. Cuma ada kalimat-kalimat yang aktivitas. Itu tuan-tuan faham yang tadi tu accurate tu asal dia tepat jadi akurat dan akurat gitu. tu so kita jadi macam pada hak ingin sikitlah mabuk laut sikit eh ha? okey kamu sikit satu macam? ada apa perkataan al tahawi yang menyatakan bahawa perbuatan Mu'az tersebut tidak dapat dijadikan hujah kerana tidak berdasarkan perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan takrir iaitu persetujuan baginda sallallahu alaihi wasallam maka untuk menjawabnya dapat dikatakan bahawa para ulama tidak berselisih jika pendapat seorang sahabat tidak diselisihi oleh sahabat lainnya maka ya. pendapat tersebut dapat dijadikan hujah demikian juga halnya dengan masalah ini kerana orang-orang yang diimami oleh muaz sangat saat itu adalah para sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam di antara mereka yang terdapat 30 orang yang mengikuti perjanjian Aqabah dan 40 orang yang mengikuti perang Badar sebagaimana dikatakan oleh Ibnu Hazm. Lalu Ibnu Hazm menegaskan bahawa tidak dinukil dari seorang sahabat perkataan yang melarang perbuatan demikian. Bahkan pendapat yang membolehkannya telah dinukil dari Umar, Ibnu Umar, Abu Darda, Anas dan selain mereka. Al-Tahawi berpendapat apabila semua argumentasi di atas dapat diterima tetap tidak dapat dijadikan hujah kerana ada kemungkinan perbuatan itu dilakukan ketika dibolehkan melaksanakan salat fardu dua kali. Kemudian hukum ini dihapus iaitu dimansuhkan. Ibnu Daqiq Al-Daqiq. -da al da -da Ibnu Daqiq Al-Id menanggapi pendapat Al-Tahawi dengan mengatakan bahawa pernyataan itu berkonsekuensi menetapkan penghapusan suatu hukum berdasarkan kemungkinan padahal yang demikian tidak diperbolehkan. Untuk itu, yang menjadikan keharusan adalah mengemukakan dalil atas dawaan adanya pengulangan salat fardu. Demikian komentar Ibnu Dakik. Okey, Tuan-Tuan, stop. Maknanya, Tuan-Tuan dan Puan-Puan, puan, kita dah dapat satu kesimpulan bahawa kemungkinan kemungkinannya banyak yang ada pada Sayyiduna Muaz buat sedemikian atau boleh ulama saya boleh kata di sini ulama berikan senario yang berbeza untuk menampakkan Jabir bin Abdullah ni softer dia ni orang yang lebih mudah terima nasihat daripada tidak so sebab tu Allah Taala jadikan hadis ini tak ada banyak jalur daripada banyak kitab. So, adalah uh, untuk kita fahami ada jalur lain yang kita satukan. Ke sini, maaf. Tapi jalur-jalur ini, satu pun dia jadi hujah. Dia tak jadi baif sangat. Dia takkan cedera parah. Okay, Makcik Zaitun. Eh, Makcik Zaitun pula. Kak Zaitun, kalau bagi Makcik ni, kena jadi menantu susah. Okay. Kak Zaitun, saya nak panggil Makcik Betty dia tadi nak tanya soalan. Kak Zeta ke jawab soalan saya? Nah. Dalam persoalan apabila diterangkan satu persatu ni, ha, Kak Zeta tengok Kak Zeta yang baca. Okay. Sulit tak kalau sampai dia bincang sana? Susah tak nak faham? Hmm, sebenarnya lebih baik lah Ustaz sebab Tapi dia kakak, lebih jelas. Tapi kakak pembaca, kalau orang dengar dia macam dengar, dia agak Baca bahasa eh. sanak ni ha, Panjang tu nama dia tak, dia tak Interest kita dia tak tiga Tapi kalau dia bincang tentang ha, Contoh Kenapa dia kata demikian Ini lebih bermanfaat Cuma Ada kalanya Berat juga sebab Terlalu Mikro tengok ha. So ulama Sebolehnya Tak nak kita sampai Jadi salah tanggap Itu dia panggil hadis. Tuan-tuan, yang kalau kita belajar saya tu saya kata tu, saya ambil saya saya selalu cekap benda ni saya skor sikitlah kata orang. Kalau masih belajar agama, ikut fiqh aja. dia jadi hakim mahkamah. Haram halal sebab memang pattern fiqh atau subjek fiqh is demikian. Kalau tuan-tuan baca -tuan, daripada datang daripada angle ulama hadis Maka sebolehnya dia bagi pendapat yang Perbaik sangka. Kalau tidak, nanti ulama lain jawab lagi. Tidak gitu. Jadi gini, gini, gini. Jadi perbahasan yang sama boleh, boleh berpanjangan sampai 800 tahun. Datang ulama lain nanti bagi pendapat lain. Maksudnya dia, dia nak kata, oh tetap dia tidak salah. Sebab so, mana contohan dalam, dalam, dalam hadis ini sangat banyak pertimbangan tentang siapa yang komplain, Siapa yang kena komplain? Apa respon orang yang kena komplain? Apa respon Nabi sebagai yang menerima komplain? Komplainnya berapa kali? Habis Nabi Sob Fatan, dia bincang kalimat Fatan tu, ingat pernyataan tu, versionnya apa? Sebab so, kalau ni satu dah banyak kali, dah dua kali, tiga kali. Kalau versionnya nombor dua baru sekali. Jadi nak tengok, timbang lagi. tuan, -tuan timbang, timbang, timbang. ni akhirnya, nanti dia akan kata apa? Jadi pendapat pendapat ini bolehlah dipegang oleh sebagian demikian dan sebagian demikian. Maka jadi orang yang sangat terbuka mindanya. Selesai. Baca buku fikir. Halal haram, halal haram. Lepas tu cu, saya nak yang halal punya. Bagi saya tak boleh, bagi dia tak boleh, sudah di dua pasal. Itu bahasa mahkamah yang saya selalu sebutkan tuan-tuan. Bukan tak bagus belajar fikir. Tapi kalau terlalu lama, asyik ambil subjek fik, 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 sebab so, tu kita cakap dengan anak-anak kita pun, dia akan cakap hukum. Hmm. Waktu kita selalu kata apa? Kau tak semayang, kau nak masuk dengan ke? Ha, uh, waktu tu, tu bahasa hakim. Dosa kau banyak siapa nak jawab, kau tak semayang, isteri kau tak semayang. Kau punya dosa kau pikul, isteri kau punya dosa pun kau pikul sekali. Atau dia kira apa? A judge jatuhkan sentence. Hadis, dia takkan datang daripada kad. cara demikian. So, tuan-tuan dan puan-puan, minta maaf kalau dia heavy, saya nak nampakkan pada tuan-tuan sebab so, kita baca buku hadis lama. Kita kena uh, faham uh, cara ulama hadis ya dan apa yang nabi syarahkan. Sorry, apa yang ulama syarahkan, nabi cakap. Dan tak semua syarah kadang-kadang kita perlu baca semua. Ada benda senang faham. Ada benda kena kena lanjutkan sebab banyak sahabat kena fitnah. Fitnah. Maknanya ada sahabat saya saja tu nak Aisyah. Orang kata apa? Aisyah ni dia kahwin kecil-kecil kan. Pada kecil sangat Nabi pedofil. Dan Aisyah ni dia cause uh, perpecahan umat zaman Ali. Sebab orang faham dia dengan Muawiyah cousin. Abu Bakar dengan Muawiyah ni ada tali persaudaraan. So dia fight for Muawiyah. Dia for Ali radhiyallahu an kena bunuh ataupun istilah dia uh, ada ahli bait dan kat situ khilaf ulama sahabat so orang akan komen sahabat sesuka hati ikut apa yang dia orang nampak tapi ulama hadis akan selamatkan benda ni sebab apa periwayat-periwayat yang ada cukup banyak so tuan-tuan dan puan kesimpulan senang kita baca kat hujung ada kesimpulan ah ha -ha, pelajaran yang dapat diambil baca kat tuan untuk landing dia betul pertama Pelajaran yang dapat diambil. Pertama, dianjurkan meringankan perlaksanaan solat untuk menyesuaikan dengan kondisi makmum. Ada pun pendapat mereka yang membolehkan imam untuk memperpanjang solat apabila mengetahui bahawa makmum redha dengan hal itu cukup rumit bila dihadapkan pada kenyataan di mana imam terkadang tidak mengetahui kondisi makmum yang datang setelah imam masuk dalam solat sebagaimana kejadian yang tercantum dalam hadis bab ini. Uhuh. Dengan demikian, memperpanjang solat adalah makruh hukumnya secara mutlak. Kecuali bila jamaah tersebut adalah orang-orang solir Apa tu teri solir? Cik Mati? Belum Makcik Seri? Makcik Solir. Belum Makcik Mati? Mereka semua. Orang-orang solir mereka semua reda bila solat diperpanjang Dan solat yes. itu dilakukan di suatu tempat Yang tidak akan ada seorang pun Selain mereka yang turut bergabung uh -uh. Kedua Kebutuhan yang bersifat duniawi Dapat menjadi alasan untuk memindikkan solat uh -uh. Sebabnya Allah zalim tak kasih Zaitun? Tidak Tidak. Kalau Pak Ji ada urusan buat teksi Semangat lama-lama itu salah Maksudnya, Bukan salah lah dia kan sampai kita susah nak tak makan, salah sendiri. Tiga. Ketiga, diperbolehkan melakukan satu solat dua kali dalam sehari. Mm -mm. Keempat, makmum. Memang mazhab syafi'i dia open. Dia tidak apa meletakkan apa-apa syarat untuk demikian. Empat, makmum. Makmum boleh memutuskan keterkaitan dengan imam kerana suatu uzur alasan syar'i. I. Namun, jika tanpa adanya suatu uzur, maka Sebahagian ulama berdalil dengan hadis ini untuk membolehkannya, namun pandangan mereka mendapat kritik dari ulama yang lain. Ibnu Al-Manayyar berkata, apabila benar demikian, maka perintah untuk para imam agar meringankan salat kehilangan faidahnya. Tapi perkataan ini masih perlu ditanggapi kerana faidah perintah meringankan salat adalah untuk melestarikan salat jamaah. Hal itu tidak menafikan bolehnya solat sendirian serupa dengan ini sikap sebahagian ulama yang menjadikan kisah di atas sebagai dalil akan wajibnya solat jamaah kelima boleh melaksanakan solat sendirian di masjid yang sedang dilaksanakan solat jamaah di dalamnya kerana sesuatu uzur dalam hadis ini terdapat bentuk pengingkaran yang sangat halus. Kerana pengingkaran tersebut diungkapkan dalam bentuk pertanyaan. Oh. Yang keenam. Hukuman oh. peringatan diberikan sesuai dengan keadaan. Oh, sesuai Yang dengan keadaan. keadaan. Tersolir. Kes terpencil. Tersolir. Tersolir. Kemudian ketujuh. Yang hukuman. ketujuh. Hukuman peringatan boleh diwujudkan hanya dalam bentuk perkataan. Kelapan. Boleh mengingkar. Hari perkara-perkara yang tidak disukai adapun diulanginya pengingkaran tersebut sampai tiga kali adalah untuk memberi penegasan. Hmm. Dalam pembahasan tentang ilmu telah dijelis, dijelaskan bahawa apabila berbicara baginda sallallahu alaihi wasallam mengulangi perkataannya hingga tiga kali. Kesembilan, orang yang secara lahiria telah melakukan kesalahan diperbolehkan untuk <coughs> mengingkarkan alasan. Kesepuluh, boleh mengecam orang yang telah melakukan kesalahan meski ia memiliki alasan tersendiri dengan tujuan agar orang lain tidak melakukan kesalahan serupa. Lalu orang yang mengecam tersebut tidaklah tercela bila tindakannya dilandasi oleh sesuatu penafsiran. Hmm. Ke meninggalkan solat jamaah merupakan perbuatan orang-orang munafik. Ada di tak dulu tak ada. Alhamdulillah rabbil alamin. Sebab so, makna tuan-tuan dan puan ha, siapa tak suka pergi surat jemaah, kan Jumaat tau, jemaah basic adalah tanda-tanda orang munafik. Nauzubillah min ya, Saya ya. tengok ibu-ibu rajin nak pergi selalu. Saya nak pergi je pula. Subuh tak ada suami pun nak pergi. Kan? Jangan juga ibu-ibu jadi masalah, jadi fitnah. Ingat hadis tu, afatanun anta ya muaz. So, afatan Antaya Makcik Saya so tak boleh anti So Dalam kesimpulan kita ni Senang ambil Faham daripada Disebutkan pelajaran ini Dan Saya rasa clear uh, Saya suka nombor dua Sangat penting Sebab Keperluan dunia Yang bersifat duniawi Dapat menjadi alasan Untuk memindikkan solat Dan kita selalu cakap apa Allah dulu Haa -ha. Allah dulu. So Allah dulu kita susah tak apa. Salah. Dalam Islam, Allah dengan kita. Kita dulu. Sebab tu kata ulama, boleh je makan bila dah azan isyak, makan dulu. Oh, pergi, solat. Pergi makan dulu kasi habis betul-betul. So jangan kamu, sebab so, ulama, ulama kata demikian tuan-tuan, kerana memang boleh alasan dunia untuk gugurkan satu, bukan gugur, tunda, lewatkan, untuk kita lebih ada masa dan ruang sangat digalakkan dalam Islam. Ini contoh hadisnya. Nabi boleh je pesan pada Muaz. Macam, okay, Muaz kamu jadi duta nanti balik kaum kamu. Kamu baca kuliah ayuhah kafirun. Boleh? Boleh aja Nabi nak fix. Okay? Tapi keadaan duniawi ni tak sama semua orang. Nanti kita ter kasih ni semua tak kerja pula. Tak kerja dia bilang apa. Pendek sangat pula. Besok public holiday. Ha. So, tuan-tuan dan puan-puan, ha. sebenarnya banyak urusan dunia yang Allah Ta'ala mengalah banyak. So, boleh saja, tuan-tuan, selagi mana perkara tersebut tidak menjadikan kita terlalu lalai atau perkara tersebut urusan dunia itu bukan prioriti kita 24 jam sampai tak semayang langsung 2-3 hari. Ali salah dan sangat-sangat sempit pada pemikiran. Okey. Saya so, berkenaan nombor dua tu dan nombor tiga ke empat tu kita boleh baca. Masing-masing lah baca sendiri. Ya. hukuman. Banyak disebut sebab bab Allah punya balasan kepada Iskandar Saya pun saya nak kata gini. Banyak alasan Iskandar. Aku buat apa? Dia aku tengok sini, tengok situ. duduk sandar tadi. Saya tengok. Nak tanya pun. Seram. Pekerja tadi. Oh patutlah okay, kesian. Lain kali taruh situ abang kerja malam. Kasi alert saya Saya nak tanya itu sebenarnya uh, tapi ini tak ada apa-apa. Dalam bab ini apapun kalau orang datang pada kita bertanyakan soalan. Ada urusan dunia yang munasabah, tuan-tuan kena kasih dia dulu urusan dunia. Baru datangkan uh, syariah syariat sebagai uh, apa dia nak tanya tu, jawab favor pada dunia dia dulu. ini untuk melapangkan dia. Okey? Ini sangat penting. Ya, sangat penting. Sebab kalau sahabat yang tadi komplain tu kata dia pada Ya Rasulullah, dia semain lama. Aku penat. Dunia tak alasan? Dunia. Aku ngantuk Ya Rasulullah. Dunia. Ya Rasulullah lama sangat. Dunia. Sebab dia nak semayang, tak nak lama. So kita kena bagi ruang. Tuan-tuan sekali-sekali tak ada masalah. Ya. Yeah? Kalau saya nak semayang lah, saya nak semayang akhir waktu. Boleh ke situ? Hmm. Saya tak nak buat apa-apa. Nak berehat je. Boleh? Boleh lah tapi Boleh kan lah. lah. Ha, ha. tapi kan lah. Ha, itu warak. Ah ha. ha, tu warak kita. Do not impose warak kita kat oh lah, orang. Tak boleh. Tak boleh. So tak boleh. So hidup kita lain. Ada orang disebut nak main game. Saya cakap ni bukan orang muda tau Pak Cik, tadi. Orang tua pun sama. Ha, -ha. orang tua tu main game sekali kat handphone. So In dia nak, ha, dia nak main game dulu, bawa ke 6.45. Asal tu. Ah ha, biar tak apalah. Dia dapat main game. Sebab so, dia yang tak nak sebenarnya awal. So dia punya isu adalah isu warak yang kita awal ini sebenarnya mulia gini gini gini, ya. So dalam bab-bab yang saya sebut ni, saya akan buka lah semua bab-bab ni. Tapi sebenarnya Allah Ar-Rahman Ar-Rahim dalam bab dunia kita, Allah sangat faham. Jadi ambil lah peluang tersebut. Sebab bila kita mudahkan benda kat orang, dia rasa pun dia always nak upgrade. Dan dia pandang Islam tu agama yang sangat sinonim dan atau sangat sesuai dengan kehidupan pada setiap hari. Wallahu'alamu. Bisawab. Ada apa-apa nak tanya sila? Hmm. Pakcik tadi apa khabar Pakcik tadi? Saya baru boleh tanya, oh satu setengah hari ni kita. Tapi uh, saya tak pasti, Masih, mungkin ada Facebook Zoom. Uh, kata orang. Ah, ha, uh, Pakcik tadi, um, sila. Apa? Ukur badan sendiri lah apa? Ah, ha, ukur baju badan sendiri. Haa. Uh. Ha, so maknanya kalau kita dah biasa buat, buatlah ya Pakcik tadi. Ya, kalau tak. kita belayar dengan orang, kita semain duha tak habis-habis. Haa orang orang betul tak buat duha. Kita pun tanya, kau cerita contoh. Awak tak sembahyang duha ke? Nabi SAW, alaihi wasallam walaupun belayar duha tu tak tinggal. Pak Cik Tarik, boleh tanya tak tu? Boleh. Boleh. Boleh tanya tapi boleh. jangan itu, ada. Kalau nak tanya itu peribadi sah tak, boleh. Ha, tak boleh. tak boleh. Ha, ha. Boleh. ada kala sesuai, ada kala tak sesuai. Tak, Pak Cik Tarik? Sebab boleh. dia, perkara ni ada sesuai, ada kala tak sesuai. Ya. Sebab apa? Tergantung dia ibadat sunnah pula. Sunnah. Ah, sunnah pula. Ada orang tanya kita kat Mekah, dah berapa kali tawaf? Ah, tawaf tak wajib. So, kalau saya saya misal, saya tak kata bos sekali. ah, dia tak jadi eh, lah. dia tak boleh gitu. Eh? So maknanya tuan-tuan eh, insya-Allah dia umur datang lagi. Kita kena perluaskan masalah hukum akal. Itu, Ustaz, itu nak megah-megah tu kata bertanya Ah betul. Ha, nak megah 10 kali, 20 kali. Cari nah. tu no pasal tarikh, tu cari kan. Ha. Peruslan. Perus okey. Alhamdulillah Ustaz, baik okey. Okay. Okay. Okey. Ada apa-apa nak tanya? Ah, ada Ustaz. Ah, yes. Tadi Ustaz kata kita boleh tinggalkan solat kalau imam baca panjang kan? Ah, tak buku cakap. Hmm. Okey. <laughs> Bukan cakap okay. uh, Soalannya jadi kalau oh. semua orang tinggalkan yang the last person tu tak boleh tinggalkan lah Sebab apa? M mungkin imam baca surah panjang dia satu lepas satu makmum keluar. Pergi lah. Yang yang last hmm. boleh keluar ke? Boleh. Sebab bilal dia lah kita. Kalau belakang dia yeah. si bilal. Bilal kalau kerja ni tak boleh keluar sebab kerja bayar gaji. Tunggu. Kalau bila dia volunteer, <laughs> dia boleh keluar? No, okay. Maksud saya macam kita... Uh, Di rumah? Eh uh, kita kat masjid atau kat mana-mana. Kita okay. in the group lah. Kita mm. solat. Kita mm. berilas alamat imam baca panjang. Uh -huh. Kita semua makmum boleh keluar kan? Jangan sementara lah ramai. <laughs> Jangan sementara tak boleh keluar. Boleh? Pun <laughs> boleh. Boleh? So, boleh. Sebab imam ni semayang tak reasonable dan orang tak boleh carry. So kalau dia baca Al-Baqarah, Abang Hassan tak ditunggu. Abang Hassan tunggu juga. Kalau Abang Hassan yang last. Hmm. Ha. Agak abang kalau tak boleh tunggu jadi apa? Matilah aku, kita orang cakap. Kau orang semua dah cabut. Abu aku sekarang nak kena tanggung. Ha. Abang Ismail jadi sumpah. <laughs> Alah, aku pula yang lambat keluar kan. Imam yang pula lambat baca tu tak? Macam yang aku cerita yang kau habis uh. yang ha. dekat KLIA tu. Yang Asal? Aku, <tuk> aku, aku cakap aku Dekat kelas ayah aku nak semayang maghrib So imam tu baca surah al Bakarah Terus aku cabut lah. kalau aku tunggu Al-Baqarah? Aku ha? tinggal flight oh. Tak boleh tu lah dia baca al, al Bakarah. Baca pun Sangkut so, kat dari peri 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 Salah dari peri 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 aku peri oh. Aku, oh, oh, mak, keluar. aku <laughs> Kau okay. tak tinggal flight sih. Betul. Ah uh, nampak perusahaan itu keperluan yang dunia sebenarnya. Dan, tapi sangat perlu kalau tinggal flight, alamat ni tidur lah kat airport tu. Nah, tadi sebarang tu. So kena berhenti tak? Kena. So kalau imam tu orang tak tahan ikut dia, sampai yang terakhir makmum tu pun boleh keluar. Oh, okay. Ha. So biar dia bagi salam, dah tak ada orang. Ha, lagi baru dia tahu, satu kampung tak suka dia jadi imam. Maksud saya, ha, ada yang tidak kena yang dia kena cek semula. Ah ha, itu maksud saya. Ha. Okay. Bang, abang ustaz abang punya maksud supaya tak keluar, supaya jemaah stay. No, maksud saya yang yang makmum terakhir tu tak boleh keluar. Ah kenapa? Saya tanya tu why uh, kenapa dia tak boleh keluar? Pada abang masa abang tanya. Takkan ada imam solat sendirian ustaz? Ah uh, betul, sebab imam ni solat sendiri. Biar dia sendiri. Ah uh, tak apa-apa. Ha. -apa. Uh. Sebab so, oh. kalau makmum dia Tiga orang je, bang. Ha. Uh. Satu kanan jalan, kiri jalan. Bakorah. Ya, tiga orang tak payah ramai sangat. So maknanya imam tak peka dengan orang kat belakang. Pengsan lah kita. Ha, so maknanya boleh keluar. termasuk siapa saja yang nama dia makmum, boleh keluar. Kalau imam tu pun keluar, maknanya dia, dia tak betul lah. Dia macam. Ha, okay. Okay. Terima kasih, Pak Ustaz. Terima kasih, Ah, ah, silakan siapa Pak Jamat Ya, ya. ya. Okey, sila Pak Jamat. Uh -huh. Ya, yeah, saya nak tanya sikit. Dalam yes, salah dalam, dalam kita membaca hadis. Saya? Kadang-kadang kita ter... terpaksa macam assume something. Uh mhm. -huh. kan? Tapi benda tu kadang-kadang kena, kadang-kadang tak kena. Betul. Ah, ha, macam mana kedudukan salah tak kita? Ah, uh, okay. contoh Pak Cik, assuming Uh, let's see Berarti kita tahu. Sebab perkara itu berlaku. Sebab perkara berlaku. Uh, uh, kita, uh, tak, kita anggapkan dulu benda ni akan berlaku begini. begini. Uh, Tapi sebaliknya perkara itu tak berlaku. Ya, uh, nah, hmm. maksud keadaan kita macam Cik. Ah, uh, hmm. lagi kita ah. Uh, pula, lagi satu kita macam tak puaslah dengan buku tu. Ya, yeah, betul. <laughs> betul. Kita betul. cari betul. Kita, kita, cari kitab lain, kita banding. Nah, betul. Ah. Uh, macam mana uh, tu? Jawapan dia lain pula eh. Seperti ah. Uh, gini. Terbab pak pejabat tanya soalan tu sangat valid. Kadang-kadang kita perlu meng mengandaikan atau mengagak atau ukur hmm. apa yang nak jadi lepas ni untuk kita buat re react to a situation. Betul tak Pak Haji? Betul. Okey. Contohnya kalau terjadi, Alhamdulillah. Kalau tak terjadi pun Alhamdulillah. Tapi boleh je react Pak Haji. Tak apa. Boleh. Ya? Maknanya Asal. kita punya hypothesis tu untuk hmm. uh, kita... Uh, response pada ibadat tu based on kita punya agak tu yang akan terjadi tu mm -hmm. is valid sudah dia dia tak mesti jadi baru boleh fikir so dia kena proaktif contoh, saya rasa tengok langit Nabi pernah buat ni, Nabi tengok langit, Dr. Zohor Nabi tengok mendung, Nabi kata bakal hujan asal kita jamak takdim so sahabat semayang tapi lepas tu tak cerita hujannya. Hujan ke tak hujan tak tahu lagi. Cuma Nabi tengok, oh langit ni gelap. So gelap ni is agak dan kita cuba ukur daripada kebiasaan. Betul tak Pak Jamal? Ah, mm. yeah, ha, ya, so tak salah. Pasal Silakan. Pernah, pernah terjadi juga dekat masa, masa yang cakap masa yang cakap pada rasa bayang tu kan? Oh oh. Uh ha, -huh. so, masa di sistem kita dah habis main semua ni, dia kena nak okey, semua yang asal. kenapa dia kata because the weather is very bad. Oh, Okey. Hmm. Kita balik. kapal pak cik. Eh, tak tak ini tak darat. Oh, kan tak lah. Jadi kita kita balik. Tak ada apa, -apa benda sampai maghrib. Ha, ha. <laughs> Tak ada tak ada apa-apa hujan lebat tak tanya. Ada apa -apa, tak ada. Ha. ha. so tak payah kada pun. Ha. Ha. So kalau katalah saya sakit demam uh, sampai pukul 2 petang. Saya dah sembah Zuhur dengan Asar. Pukul satu suku. Pukul tiga saya kebah. Elok je pegang-pegang Pernah dah jalan So asar tu saya sihat Adakah kena sembahyang asal tu? Tak lah. Tak lah Sebab tak dah tak sembahyang tak tadi? Tak sembahyang tadi nah. Uh, banyak kali saya so, so, dia akan jadi sakit tak boleh agak. Benda boleh hilang. Uh -huh. Jadi it's okay Pakcik uh, Pak Hatta walaupun walau bukan sakit. Hmm. Uh, uh. Nah, no, Berarti tu juga macam kita kan kadang kita, kita semain zuhur. -huh. Kita sembahyang zuhur, kita sembahyang dah sedaksa. Ha. Dia nak masuk ke semain asal kan. Tak ada dua jam tu. Yeah. <laughs> betul. Semain-semain duduk pula. Ha, ha. Kadang-kadang orang yang tak yang kat rumah tanya, eh, dah baik berdiri ni dah duduk pula. <laughs> bukan, bukan tahu kita punya sakit tu. Saya ha. cakap, saya yang sekatakan diri itu kita, kita tahulah macam mana. <laughs> betul, ha. Betul, ha, betul, Haji, betul, betul. Betul, Haji. Betul, betul. Saya pernah pesan sebelum ni saya kata, kalau orang buat semain duduk atau semain baring, hmm. jangan perlu uh, apa Uh, rectify dia punya atau nak identify dia punya sakit-sakit apa, tak payah tengok dia duduk, dia tak berdaya, sudah lepas dia duduk dia melompat-lompat pula. biar sebab dia tak boleh lipat dia boleh melompat, biar dia lompat ha -ha. so, ada orang lain cara kan ha. Terima kasih, tanya, terima kasih. Saya, Sama Pakcik, Pak Jamat, ada orang tanya saya kadang-kadang orang boleh naik tangga turun tangga tu, boleh ke semangat duduk saya kata boleh lah. Sebab dia, ada orang naik tangga azab. Satu, satu. Satu, satu. Itu bukan boleh duduk. Boleh bagi sekali naik tangga. Terlalu dia mungkin paralyze sebagainya. Ada orang kaki terbecok je lain lagi. Eh? Okey, Allah maklum. Oh. Dah buat tu? Sila. Sampai nak soalan lagi. Kalau saya dah tombang. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Ni. Uh, ni saya uh, nak ayat. tanya apa apa maksud keluar tu dia Ustaz. Ataupun kita mufarakah. Mufarakah sama dengan keluar tapi pak cik uh, gani pasal uh -huh. uh, imam ibnu Hajar tak guna mufarakah sebab uh -huh. imam tu tak buat salah dia tak salah baca dia tak salah uh, sunnah yang dalam sembahyang pergerakan semua betul, betul hanya saja lama istilah dia maka dia kata keluar keluar Lepas tu maknanya dia decide untuk muf atau hmm. dia decide untuk batalkan solat dan jalan. Move on. Atau move off. So bermakna dia tidak, dia tak ada beza pada istilah itu. Perbuatan ini dulu tinggalkan solat. Tapi beza pada penggunaan mufaraka, saya tak satisfied imam tu baca tajwid salah lintang pukang panjang pendek. Saya berkecuali. Padahal pada bab ni, kita boleh saja tak payah mufarakah lah. Keluar aja. Ataupun tutup hidung. Macam kita kata hidung berdarah. Jalan, keluar sambut. Tapi Makin tak kita... jadi masalah. Kita tak membuat... jadi masalah. Keluar dekat, dekat barisan staff dari. Atau kalau kita kat soft pertama gitu, Pak Cik Adi. Uh. Uh, celah-celah soft ya. Eh. Kita jalan. Uh. Uh. Tak tak masalah. Sebab uh, semayang jemaah dengan sembahyang seorang. Semayang jemaah kita punya Uh, sutra. Sutra ni bagi selayu. Nah, sutra ni kan dekat je dekat imam. Mm. Dekat imam oh, imam. Ah, uh, dekat makmum tak jadi uh, sutra. Depan kita tak jadi sutra. Kalau sembahyang okay. Jumaat. Sebabnya so, jangan jalan depan imam. Nah. Uh. <laughs> Tapi kalau jalan depan makmum dalam solatul jamaah okey. Orang tengah okay. semai sunat. Yes, okey. Sebab sutra di imam. Orang tengah semai sunat Sendirian dia ya, sutra hmm? dia depan dia. Okey. Ah, ha, jadi yeah, yeah. ni ah, ha, kalau tadi tu untuk keluar daripada sembahyang tu jalan 14 tak apa. Okey, okay. boleh kan? Okey, okay, sama. Okay, okay, start, okay jem, terima kasih. Sama. Ya okay. seperti ya, tadi salam dan berkat. Pagi tadi anime. Tak dengar. Ah, uh, ustaz. Hmm. Um. Kalau yeah. nak keluar sembahyang tu, yeah. uh, dia disunatkan bagi salam. Uh -huh. Tak keluar begitu saja. Okey, bagi salam ni uh, saya tak pernah nampak Assalamualaikum. Assalamualaikum lah. Ah, okay, tapi keluar. orang kata ya ulama mungkin cadang. Tapi boleh saja keluar Nabi kata apa? Tutup hidung macam cari excuse yang tak orang akan kata eh, dia keluar selamba je. Ha. Bagi peganglah kita pegang lah seluar punya belakang kocik ke terkoyak ke action asyik dekat perha, jalan sengit-sengit sikit. Ah, ha. itu dia bagi apa? Supaya tak ada Uh, uh, orang kepo bercakaplah hmm. Nah, bagi salam satu dunia tahu dia Terbisa. orang sembunyi hmm. itu boleh boleh kasih warning juga apa pada imam Hai, ada orang Kasut. Ha. <laughs> kalau dekat <dengan> dia, <laughs> dia kalau saya nombor 14 <laughs> saya rasa ha, dia pun tak dengar juga ha so maknanya <laughs> boleh tak kita berbual dengan imam pak cik Tarikh? bual dengan dia bual dengan imam saya single imam tak boleh macam mana? Tak boleh. Jadi tak boleh. Kalau imam memang tak boleh. Dia dengar. Jadi tak dengar. Orang kata apa? Suka hati je lah. Tak boleh buat nak buat apa. Ya? Okay. Next ada siapa-siapa soalan? Kalau tak ada, selamat air raya kita pun boleh makan tengah hari. So, dalam tuan Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT. Uh, siapa tadi? Ustaz Zubair kata tadi ada live kat Facebook. Saya ingat nak mula pula kelas lain tu. Jadi kita kena undur dirilah lah. Saya cakap terima kasih banyak-banyak kepada tuan-tuan dan -tuan puan-puan dan minta maaf hadis ni sampai ambil dua minggu. Dia lama sikit dan nanti kita sambung lagi hadis yang lain minggu depan insyaAllah. Masih lagi bab jemaah dengan imam. Uh, kita ambil barakah lah ya walaupun ada benda kita dah tahu tapi barakah daripada hadis yang kita akan baca insyaAllah pada waktu itu mendatang. Saya doakan sejahtera semua sihat. Allah, Allah pelihara kita tutup dengan tasbih كفرنا سورة العصر سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم recording. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصل بالحق وتواصل بالصبر وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته كاسي